Yes. Wow. All right, I'm in. Oh, carbonated itu. Tengah blue darah kat bawah. Dah pecah kan sikit tower dia? Yup. Building cover tak ada dok. Korang tak ada building cover? Dah pecah. Shit, tak betul loket. Weh, dah pecah dah. Tak betul. Ambil loket lagi. Aku jaga sini ya. Takut dia patch up. Kenapa mana dia patch up? Pintu ke? Is it dead? Oh, no, it's not dead. Is it Abby? Is it? Aduh, my body. Naya, the next. Mana dia datang? Nak banyak lah explosion kan? I'm naked, I have this torch. Why there is a high external stone gate? Tell me. Dead. One. Body, sama kau body aku? Aku. Oi, siapa tembak aku? Datang mana? Body kau kat mana? Body aku kat situ atas tu. Oh, kat atas lagi eh? Haa. Oh, ada. Who's naked? Ni mi. Mi. Mambut kau jatuh ah. Jatuh. Cuba jaga aku cari. Look for mum's bolt. Ni kamu bagi aku. Kaji roket je. Aku dengar hostage kat luar. Aku. Jom. Oh, ada orang nak counter eh.
Pintu depan ni tak payah jaga tu kot. Dia tak ada pintu. Dia ketawa dia terus jatuh tengah weh. Oh shit, dia tahu gini. My boat already. Oh, ready nak lag tu, ready nak crash. Prepare for the crasher. Dua orang ke tu? Call missile. Oh my god. Move, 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 move. Dia tak nak turun tu. Guys, guys, have you played Jenga? Have you guys ever played Jenga? Tahu. Ya, kita kayu dah. Tak, aku tengah cakap dengan orang. Oh. Jenga. Jenga. Split Jenga. You know what happens when you click the bottom button? Click the bottom button. Oh, Jenga. Ini dia tak tahu dari mana tu, dia beli. Yeah, one more. Cepat je, cepat je. Cepat je. Dia kena kau do ni. Call it. Oh! Reza. Banyak bodoh sini je. Oh.